Ketua Jururawat Hospital Serdang Siti Karina Muhammad Kamarudin yang dilaporkan hilang pada 8 Mei lalu ditemui mati dibunuh dengan kesan kelar di bahagian dada dan leher. Mayat mangsa ditemukan di sebuah kondominium di Cyberjaya. Ketua Polis Selangor, Datuk Nur Azam Jamaluddin mengesahkan penemuan mayat wanita berkenaan. Dua suspek masing-masing warga Nigeria dan Pakistan telah ditahan bagi membantu siasatan kes pembunuhan Siti Karina. Bagaimanapun, polis sedang mengesan seorang lagi suspek lelaki warga Nigeria bagi membantu siasatan.